awak yang willy-willy tadi kan? Eh, awak yang impik saya tadi kan? Ish, ya ke saya impik awak? Eh, ya awak impik saya tadi. Saya minta maaf lah bro. Saya nak cepat tadi. Tak ada hal lah bro. Saya pun macam tu. Saya minta maaf juga lah. Okey, tak apa. Kalau tu dah lala kita pun kat masjid ni, jomlah kita berjumaat sekali. Okey. Okey.